IM Anwar gesa rombakan dasar awam bagi hadapi cabaran penduduk menua. Samsuri Mokhtar dedah kepimpinan Abdul Hadi sangat diperlukan PAS. Pemberi maklumat akan lapor SPRM terhadap menantu TYT Sabah berkait skandal rasuah. Zaid Ibrahim dakwa PAS mampu bawa Malaysia ke tahap lebih tinggi. Wan Saiful dakwa kebebasan media hanya retorik janji PM Anwar. Dan pemimpin PN dakwa peningkatan sokongan rakyat Selangor beri keyakinan menang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa rombakan dasar awam bagi menghadapi cabaran penduduk menua mengatakan bahawa lanjutan usia bukan trend yang akan berlalu. Beliau berkata hayat sehingga 100 tahun bukan lagi perkara luar biasa tetapi norma yang memuncul. Katanya, persoalan sebenar bukanlah sama ada kita menua, tetapi sama ada kita menyesuaikan diri. Dato' Sri Anwar memetik laporan Global Longevity Economy Outlook yang mengunjurkan ekonomi lanjut usia global akan melebihi 65 trilion dolar menjelang 2030. Walaupun purata jangka hayat Malaysia ialah 76 tahun, Dato' Sri Anwar berkata 67 tahun daripada hayat itu lazimnya dalam keadaan sihat. Malaysia diunjurkan menjadi negara tua menjelang 2040 dengan lebih 17% penduduknya berumur 60 tahun dan ke atas. Paling penting, kepimpinan dan buah fikiran Tok Guru itu dapat memberi semangat kepada kami untuk meneruskan gerak kerja. Kenyataan itu dikeluarkan Naib Presiden PAS Ahmad Samsuri Mokhtar sekaligus berkata, kepimpinan Abdul Hadi Awang sangat diperlukan sekarang. Justru tidak timbul isu ahli Parlimen Marang itu perlu berundur. Beliau yang bercakap kepada media berkata, perjuangan PAS bukan sekadar tentang kuasa dan politik semata-mata, malah lebih daripada itu. Kenyataan itu dibuat selepas ada desas-desus yang mendakwa Abdul Hadi bakal berundur dari jawatan Presiden yang disandangnya sejak hampir 22 tahun lalu sehingga menyebabkan sesetengah pihak dalam PAS menunjukkan rasa marah mereka kononnya ada cubaan menaikkan tokoh bukan ulama sebagai pemimpin. Ia sekali lagi mencetuskan polemik persaingan kumpulan agamawan dan profesional yang pernah melatari pemilihan dalaman PAS sebelum ini. Bagaimanapun dakwaan Abdul Hadi akan berundur itu sudah dinafikan beberapa pemimpin kanan PAS termasuk timbalan presidennya Tuan Ibrahim Tuan Mat. Pemberi maklumat yang mendedahkan skandal rasuah lesen mineral melibatkan beberapa adun di Sabah akan membuat laporan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap menantu kepada Yang Di-Pertua Negeri Sabah, Arifin Arif. Peguamnya, Maja Singh mengesahkan kepada Malaysia kini bahawa anak guamnya akan hadir ke pejabat SPRM hari ini untuk membuat laporan rasmi. Menurut majak pemberi maklumat yang dikenali sebagai Albert itu turut akan di soal siasat oleh SPRM sekali lagi hari ini berhubung dakwaannya berkaitan skandal rasuah tersebut. Siasatan hari ini diteruskan selepas sesi soal siasat panjang semalam yang bermula sekitar jam 10 pagi dan berakhir selepas jam 7 malam. Difahamkan laporan SPRM yang bakal dibuat itu berkait dengan aduan Albert sebelum ini kepada polis yang mendakwa Arifin membuat laporan polis palsu terhadapnya. Sebelum ini, Albert mendakwa Arifin menawarkan satu bentuk penyelesaian untuk mendiamkannya. Satu tuduhan yang dinafikan keras oleh Arifin yang juga adun membakut. Arifin kemudian membuat laporan polis pada 5 Februari lalu mendakwa dirinya difitnah. PAS didakwa mampu membawa Malaysia ke tahap lebih tinggi jika parti itu menggabungkan prinsip moral yang jelas dengan tabir urus yang baik dan pendekatan yang inklusif. Bekas Menteri Undang-Undang Zaid Ibrahim berkata di laman Facebook, beliau turut menegur pihak yang sering meremehkan keupayaan PAS. Tambahnya, sejarah membuktikan bahawa kepimpinan ulama' mampu memimpin negara dalam waktu yang sukar. Dengan bimbingan Majlis Ulama, sekumpulan ulama berpegang teguh kepada prinsip ideologi. Iran bukan sahaja mampu bertahan malah kekal berdikari walaupun berdepan perang dan sekatan ekonomi bertahun-tahun daripada kuasa besar dunia. PAS yang merupakan sebahagian daripada PN kini mempunyai jumlah kerusi terbanyak di Dewan Rakyat iaitu 43 kerusi dan mengetuai kerajaan negeri di Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Namun Zaid mengakui ulama PAS mungkin belum setanding dengan tokoh ulama di Iran. Katanya, kelemahan utama PAS adalah kegagalannya menjelaskan visi National Party itu secara berkesan. Walaupun begitu PAS tetap mempunyai banyak kelebihan seperti disiplin organisasi yang kukuh dan kemampuan mendekati rakyat akar umbi. Pernyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menyatakan komitmen terhadap ekosistem maklumat bebas, bertanggungjawab dan seimbang adalah jauh berbeza dengan realiti semasa berkaitan kebebasan media di Malaysia. Wan Saiful Wan Chan berkata, tindakan kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar sebaliknya terus memperlihatkan pendekatan tidak konsisten dan bersifat represif terhadap suara media yang bebas dan kritikal. Katanya, undang-undang menindas masih diguna seperti Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 untuk menyiasat pengguna media sosial, wartawan dan aktivis yang menyuarakan pandangan kritikal. Tambah ahli Parlimen Tasik Lugur itu, terdapat banyak insiden di mana portal berita, wartawan dan aktivis media sosial menerima tekanan melalui siasatan, panggilan polis atau Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM dan pelbagai tindakan lain. Justru, beliau menggesa pengamal media untuk bersama-sama mendesak kerajaan memansuhkan segera penggunaan Akta Hasutan dan menyemak semula Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia agar diselarikan dengan semangat kebebasan bersuara yang tulen. Selain menyeru pihak berkuasa, pakar undang-undang, ahli akademik atau pengamal media untuk mendesak agar satu definisi yang jelas diberikan terhadap batas 3R agar tidak disalahgunakan untuk menutup ruang demokrasi. Seorang pemimpin Perikatan Nasional PN mendakwa peningkatan sokongan rakyat Selangor terhadap terhadap komponen itu meyakinkannya menang tambahan 10 kerusi sekaligus merampas pentadbiran negeri paling maju berkenaan bercakap kepada FMT setiausaha PN Selangor Afif Bahardin berkata rakyat dapat melihat kemampuan wakil rakyat dari gabungan itu yang antaranya pernah menjadi menteri besar pegawai kanan kerajaan rektor universiti dan exco kerajaan negeri katanya rakyat lihat apabila sidang DUN Selangor seperti adun pembangkang jadi kerajaan, adun kerajaan pula sebaliknya. Beliau menepis dakwaan prestasi mereka seperti buih kerana gagal berfungsi baik dalam menjaga kebajikan rakyat. Dakwaan itu dibuat setiausaha Pakatan Harapan PH Selangor Khairuddin Uthman apabila mengulas keyakinan PN untuk menang 10 lagi kerusi di Selangor pada pilihan raya akan datang. Menurut Afif yang juga adun taman medan itu, 10 don tambahan disasar untuk ditawan termasuk kerusi bercampur yang gagal ditawannya pada PRN 2023. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Hai Asma Ismail Assalamualaikum dan salam sejahtera